Nak buka, nak buka, nak buka, nak buka. Oh my god. Oh my... Hi guys, thank you for clicking this video and you are watching Hanif Osman vlog. My name is Hanif Osman and please subscribe and like my channel. So let's start the video. Yeah. Got the lover. Nak buka, nak buka, nak buka, nak buka. Oh my god, oh my god. Okay, nak buka sekarang. Sorry lah, tak proper unboxing tapi okay, nak buka sekarang ke nak buka nanti? Alamak, tapi aku nak dengar dalam kereta. Aku buka sekarang Ada benda kat belakang. Okay, aku buka sekarang. Wah, oh my god. Buka ni, buka ni, buka ni. Buka kat luar. Oh, kat luar. Mana kereta? Tak nak buka. Okay, tak apalah. Aku stop dulu nanti aku buka. Biarlah aku menikmati seseorang ya untuk ambung sini. So, aku nak dalam kereta. Aku nak tengok dalam kereta. Okay, okay. Sorry. Jangan nak jerit sangat. Wah. Gini. Ni HD ke tak ni aku buat ni? Tak lah. Oh, tak nampak. Sekejap. Okay, 1, 2, 3. Alamak. Okay. Sekejap. Sabar sekejap. Okay. Woo. Target kan. Lama target from target till last edition. Oh my god. Alhamdulillah. Oh, dia tak kemik kan. Okay, sekejap. I just got it. Rasanya dah lama sampai tapi aku baru check email. Lover Deluxe Edition from Target. Fresh phone oven. So, untuk dalam buku dalam nanti aku akan buka nantilah. Version 1, nampak tak version 1? Okay, version 1 bye. Okay, nanti ya. Bila aku menikmati unboxing ni nanti aku ambil. Okay. I think he knows that is his hand bersama. Oh, lagu dia semua aku dah dengar. LOL. So nak tengok dalam ni. Oh yeah, original banget. From Target. Mana Target tak ada lah. Tapi universal. Music for the World, Lover Deluxe Edition. Untuk yang ni aku just nak dengar CD je sebab aku dalam kereta, tak proper sangat. Nanti aku buat abang kata review ataupun macam buka lah kat dalam tu. And then aku akan tengok apa yang ada kat dalam dia. Lepas tu ni version 1. Version 1 pun dah berapa ratus dah. Kegila nak beli semua version. So yup. Ya. So kat kita ni jom kita dengar je lah lagu ya. So kat dalam dia nanti malam nanti aku buat video kat rumah. Okay, aku buka sekarang lah. Sekejap. Sikit dah. Wow. Lover. Dia dah sana. So CD dia dalam ni kat ujung sekali. So marilah kita mendengarnya. Okay. So aku nak menikmati lagu ni. Jom kat rumah. Bye.
dressing the salad, dressing the salad, we are tasting the salad. Wow.